Muhammad Hazim bin Muhammad Bukhari. Muhammad Iskandar bin Shaharizan. Muhammad Ridwan bin Haris Abdillah. Nabilah Alfa bin Awis Karna. Nur Akhil Syahrizki bin Nur Muhammad Saidi. Nur Afina binti Effendi. Nur Aidin Atira binti Abdul Halim. Nur Aisyah Danira binti Zul Hafiz. Nur Alfa Mahira binti Muhammad Marwai. Nur Hanania Alisha binti Muhammad Khair. Nur Rabiatul Raisha binti Muhammad. Dia boleh, betul ke dia hilang? Jadi kalau live balik, kena bagi link baru pula. Nur Zahiras binti Abdul Halim. Raisa Safiya binti Izhar Shadidi. Yang Farina binti Abdul Jamil. Tentu ada berasa bernama binti Iyai. Dengan segala hormat yang wajib menjemput penerima-penerima anugerah berikut. Dari kelas Darul Jannah, Muhammad Dafi bin Azri. Amir Haidar bin Abdul Rahman. Muhammad Farish Arman bin Muhammad Nur Faizal. Muhammad Fadilan bin Ismail. Dari kelas Darul Mawaddah, Muhammad Farid Zafran bin Muhammad Fidos. Muhammad Raihan Mahar bin Nizamuddin Mahar. Muhammad Amshar Zafran bin Muhammad Azhari. Dan Muhammad Khairul Ikhwan bin Muhammad Kamal. Dari kelas Darul Sakinah, Muhammad Yeni Syakir bin Izzah Shadidi.
Hakim bin Muhammad Firdaus. Muhammad Izzul Firdaus bin Ismail. Muhammad Najwa bin Muhammad Najwa. Dan Afiq Najwa bin Khairul Anwar. Dari kelas Darul Husna, Ahmad Taqim bin Ahmad Tajuddin. Melvin anak lelaki Manidas. Muhammad Aryan Sufi bin Muhammad Syafizan. Adam Ihsan bin Nabil Harun. Dan Nur Aisyah Faiz Kamal Sarah binti Muhammad Faiz. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Fasiti Nora Bianca binti CMD Pengurus Encourage Global and Sindran Berhad atas kesediaan pendapatan Anugerah Kesumur Langa sebentar itu bagi. Hadirin dan hadirat sekalian, sedikit peringatan mesra. Mohon semua hadirin kekal berada di dalam dewan sehingga majlis tamat. Dan sedikit maklumat, para waris yang ingin merakamkan gambar sebagai kenangan boleh ke foto booth yang terletak di hadapan bangunan PKG selepas selesai majlis nanti. Ulang suara selepas selesai majlis nanti. Juga disediakan jualan buku di hadapan bangunan PKG. Sekian, terima kasih. Dari Kedah ke Kuala Belis, sehingga bersantai di tepi jeti, persembahan murid memeriahkan majlis. Semoga hadirin terhibur di hati. Hadirin yang dihormati, marilah sama-sama kita saksikan persembahan, yaitu tarian Ayam Tidik yang akan dipersembahkan oleh gabungan murid-murid tahun 5 dan 6 Sekolah Kebangsaan Sungai Petani di Persilangan. Buat meminta abang melahan jiwa, buat meminta.
Terima kasih diucapkan atas persembahan kalian yang menarik itu tadi. Hadirin dan hadirat sekalian, boleh kita teruskan lagi dengan penyampaian anugerah penguasaan PBD terbaik untuk hadiran tahap 1. Bagi menyampaikan anugerah, majlis menjemput mempersilakan yang dihormati Encik Syamsul Bakri bin Azmi yang dipertua pihak PG Sekolah Kemasan Sungai Tani, diiringi oleh Encik Saravana Kadalaki Ramaya, guru pengangkat dan kur kurikulum Sekolah Kemasan Sungai Tani, bagi menyempurnakan penyampaian anugerah dipersilakan. Dengan segala hormat dan majlis menjemput penerima-penerima anugerah berikut. Kedudukan terbaik dan kelas tahun 1 dari kelas 1 UN, Ahmad Ziyad bin Azwan. Mariam Ishira binti Azbul Akmar. Izian Raisha binti Mustafa Kamal Arif Shah. Amirul Amsha bin Muhammad Ahmad Safwan. Dan Iskandar Zulkarnain bin Muhammad Fidri. Dari kelas 1 ESM, Muhammad Aris Abza bin Muhammad Syaiful Mazdi Arif. Atis Wadi anak perempuan KU Gainam. Amani Sofia binti Muhammad Firdaus. Ersalina Imeni binti Abdul Hakim.
Captain Muhammad Amiral Muaz bin Muhammad Zahiri. Dari kelas 1 UTM, Aisyah Wafiah binti Muhammad Azwan. Azhara Sofia binti Abdul Rahim, Hawa Nur Abdi binti Muhammad Badrul, dan Muhammad Akif Hadis bin Muhammad Saiful Azhar. Dari kelas 2 UN, Kamalia Huda binti Kamal Hakim. Inara Humaira binti Muhammad Izham. Ines Raisya binti Mustafa Kamal Aisyah. Dari kelas 3 USM,
Abu Ahmad Nabi bin Awis Farnaw. Khamanish Al-Alaki Sirwa Kumar. Muhammad Amar Afif bin Muhammad Azhar. Kunur Fakira binti Kumasri. Kisha Nur Aisara binti Yusafi. Dari kelas 3 UTM, Muhammad Fahim Wafi bin Syafari Firdaus. Zafia Zahra binti Muhammad Khairul Amri. Muhammad Faris bin Abdullah Husaini. Nurhana Safiya binti Ahmad Tajuddin. Dan Muhammad Haziq bin Muhammad Fitruddin. Dari kelas 3 UITM, Nur Najiha binti Isma Anwar. Muhammad Amar bin Yusuf. Muhammad Farid Adari bin Abdul Jami. Muhammad Adam. Muhammad Yasir bin Abdullah. Majlis mengucapkan terima kasih atas penyempurnaan penyampaian aduan sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan persembahan. Marilah sama-sama kita saksikan persembahan seterusnya, iaitu tarian endang yang akan dipersembahkan oleh murid-murid tahun 6 Sekolah Kebangsaan Sungai Petani. Dipersilakan. Thank you.
Terima kasih diucapkan atas persembahan tarian yang menarik itu tadi. Hadirin dan hadirat sekalian, bagi kita teruskan lagi dengan penyampaian aliran penguasaan PBD terbaik untuk aliran tahap 2. Bagi menyampaikan aliran majlis menjemput dan mempersilakan yang berbahagia, Puan Nina binti Nasir, School Improvement Specialist Coaches Plus, SISC Plus, Bahasa PBD Kuala Muda, diiringi oleh Puan Nur Aliza binti Ahmad, Guru Pendidikan yang pendidikan khas bagi menyempurnakan penyampaian aliran. Dipersilakan. Dengan segala hormat yang majlis menjemput penerima-penerima anugerah berikut. Kedudukan terbaik dalam kelas tahun 4 dari kelas 4 UM, Muhammad Amarah Rasmin Muhammad Syaiful Mesti Arif. Husna binti Kamal Hakim. Nur Sofia Idina binti Chamtul Bakri. Muhammad Amirul Afi bin Muhammad Al-Ami. Haki bin Muhammad Zaki. Dari kelas 4 USM, tugasan anda lelaki Ugen Terang. Hak sini lagi anak perempuan Karabagan. Samira Cik Singh, anak lelaki Jalan Cik Singh. Nur Hawa Insyirah binti Muhammad Badiru. Muhammad Muiz Lopez bin Muhammad Nahazi. Dari kelas 4 UKM, Asad Rahim bin Muhammad Syahid. Adam Wafi bin Alan Hamzah. Muhammad Ayri Raikal bin Muhammad Faisal. Muhammad Darwish Shakirin bin Muhammad Fadi. Dan Muhammad Amar Abshar bin Rahayazi. Kedudukan terbaik dan kelas tahun 5 dari kelas 5 UN, Muhammad Firas Hakimi bin Marzuki. Nur Fatihah binti Muhammad Sulami. Muhammad Amzah Hamka bin Yusmiza. Dan Muhammad Fahid Aiman bin Muhammad Syarif. Dan
dari kelas 5 USM, Nordia Khalisha binti Ahmad Elfarizal. Muhammad Atif Nafal bin Jibril. Ahmad Azam Bilal bin Izan. Muhammad Izwaki bin Ruswan. Muhammad Syafiq Imran bin Muhammad Ibrahim. Dari kelas 5 UJM, Hamzah Mu'az bin Muhammad Al-Khobri. Dia hanya Nelisha binti Fadula. Muhammad Infantayi bin Abdul Rahman. Muhammad Zafran Dinish bin Muhammad Naim. Muhammad Adam Harris bin Bandar. Dari kelas 5 UNM, Nur Kasim Darwisha binti Sufian. Muhammad Adam Mikael bin Zaidi. Muhammad Razif Firas bin Razman. Muhammad Rifah Rayyan bin Muhammad Rizwan. Dan Nur Anissa Safrina binti Iskar. Dari kelas 6 UM, Muhammad Firas bin Zabri. Muhammad Umar Amsyar bin Khairi. Afnan Akasha bin Azmi. Fami Amar bin Muhammad Alidin. Dari kelas 6 USM, Darshan anak lelaki Vera Bagari. Muhammad Aki Zikri bin Arman Efendi. Muhammad Zarif Nafal bin Muhammad Zulkifli. Muhammad Amar bin Abdul Wahab. Dan Arisa Damia binti Zahari. Dari kelas 6 UKM,
Megat Muhammad Ines Mohaimin bin Megat Muhammad Hafiz. Muhammad Shazwan bin Muhammad Shafiq Izwan. Nur Fatia Amani bin Diablo Rahim. Hana Humaira binti Muhammad Rustam. Dan Muhammad Luqman Hazim bin Indonesia. Dari kelas 6 IKN, Nur Kasih Izati binti Masa'an. Nur Alisha Umera binti Nur Azim. Muhammad Azim Zafri bin Muhammad Izzet. Nurul Sakinah binti Amran. Dan Muhammad Harith Azad bin Azmi. Majlis mengucapkan terima kasih atas penyempurnaan di penyampaian Ahirul sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan penyampaian anugerah cemerlang hadiah terbaik PBD Pata Pelajaran Tahap 1. Dengan segala hormatnya, majlis menjemput yang dihormati Encik Saravani Anak Lelaki Ramaya, Guru Penolong Kanan Co-Curricular Sekolah Kebangsaan Sungai Petani bagi menyempurnakan penyampaian hadiah. Dipersilakan. Dengan segala hormatnya, majlis menyempurna penerima-penerima anugerah berikut. Hadiah terbaik PBD Mata Pelajaran Tahun 1, terbaik Bahasa Melayu dan Bahasa Arab, Muhammad Arif Hamzah bin Muhammad Syaiful Mahdi Arif. Bahasa Inggeris dan Matematik, Maryam Insyirah binti Azul Akmar. Sains, Ahmad Ziyad bin Azwan. Pendidikan Islam, Izrail Raisha binti Mustafa Kamal Arif Shah. Pendidikan Seni Visual, Nur Syasha Sazwina binti Shah Ridwan. Muzik, Muhammad Adam Aus Ugasyah bin Muhammad Najib. Pen-
pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan, Syifa Aisyah binti Muhammad Al-Amin. Bahasa Cina, Hasya Nur Humaira binti Muhammad Afi. Bahasa Tamil dan Moral, Atishwari anak perempuan K. Galina. Hadiah terbaik PPD Mata Pelajaran Tahun 2, Bahasa Melayu. Bahasa Melayu dan Bahasa Arab, Ines Raisha binti Mustafa Kamal Arusha. Bahasa Inggeris, Dia Zara Alisha binti Muhammad Nazi. Matematik, Zara bin Zakaria. Sains, Nuraisha Enanda binti Abdul Rahman. Pendidikan Islam, Muhammad Uwais Al-Qarni bin Muhammad Hilmi. Pendidikan Seni Visual, Muhammad Amar Amshar bin Abdullah. Nur Najla Humaira binti Muhammad Hafiz. Pendidikan Jasmani dan Kesihatan, Muhammad Farizul Faris bin Fikri. Bahasa Cina, Sayyidah Nur Fatia binti Muhammad Nizam Al-Hayyan. Bahasa Tamil dan Moral, Godwin Awang anak lelaki Sandaruku. Hadiah terbaik PPD Mata Pelajaran Tahun 3, Bahasa Melayu, Muhammad Nabil bin Awis Karna. Bahasa Inggeris, Ami Afifah binti Ahmad Taufik. Mata binti, Muhammad Firash Iman bin Muhammad Shahiza. Sains, Nurhana Safiyah binti Ahmad Tajudi. Pendidikan Islam, Kunur Fakira binti Kumazwi. Pendidikan Seni Visual, Sheikh Muhammad Hassan bin Zainul Abidi. Nur Safiyah Zahra bin Khairi. Pendidikan Jasmani dan Pendidikan Kesihatan, Muhammad Arif Mikail bin Muhammad Afifuddin.
Bahasa Tamil. Himal Warin Nair adalah Himal Swarin. Moral. Kak Manish anak lelaki Sariba Kumar. Bahasa Arab. Puteri Idina Maisarah binti Bagat Muhammad Hafiz. Terima kasih diucapkan kepada Encik Zarwani di atas kesediaan menyampaikan anugerah kecemerlangan sebentar itu tadi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mari teruskan lagi dengan penyampaian anugerah Cemerlang Hadiah Terbaik PBD Mata Pelajaran Tahap 2. Dengan segala hormat dan majlis mazukul yang dihormati Encik Idris bin Ismail, Guru Penerangkanan Haliwal Murid Sekolah Kemasan Sungai Tani, bagi menyempurnakan penyampaian hadiah, dipersilakan. Dengan segala hormat yang majlis menjemput penerima-penerima anugerah berikut. Hadiah terbaik PBD Mata Pelajaran Tahun 4 Bahasa Melayu, Muhammad Amar Haris bin Muhammad Syaiful Mazdi Alif. Bahasa Inggeris dan Akademi, Nur Sofia Ildina binti Syamsul Bakri. Sains dan Reka Bentuk dan Teknologi, Muhammad Aiman Haris bin Abdul Rahayu. Pendidikan Islam, Muhammad Zahid Bayaki bin Muhammad Zaki. Pendidikan Seni Visual.